Dah. Tak ada ke? Adila ada tak? Adila kan ketua? Tak ada, madam. Ketua awak tak ada ke gini? Okay, takpelah. Ada dua orang tak ada ni. Okay, takpe. Kita teruskan. Question 1 until question 8. So, saya nak try buat soalan nombor 4. Soalan nombor 4. 1, 2, 3 tu senang je. So, soalan nombor 4, dia bagi kat kita PX equals to X to the power of 4 minus X to the power of 3 plus PX squared minus 4X plus Q. Find P and Q if P 0 is equals to 3 and P negative 1 is equals to 11. So ni remainder theorem lah sebab dia bagi dekat kita. Dia substitute kosong, kita akan dapat 3. Substitute negative 1 dapat 11. So senang je kalau soalan macam ni. Kita cuma substitute kosong dekat dalam equation kita ni. So we will have 0 kos 4 kosong, tolak kosong. Saya tulis lah takut ada yang tak perasan. P 0 minus 4 0 plus Q equals to 3. So ni semua kosong, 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 kosong. So kita dapat Q equals to 3. 1. Okay, this is your first equation. Daripada situ. Then kita boleh juga cari P negative 1 is equals to 11. So masukkanlah negative 1 kuasa 4 tolak. Negative 1 kuasa 3 tambah. P darab negatif 1 kuasa 2 tolak. 4 darab negatif 1 tambah Q. Sama dengan 11. So 1 minus negatif 1 plus P plus 4 plus Q. Q kita dah tahu berapa tadi kan? So Q equals to 3 equals to 1. So 1 plus 1 2 plus 4, 6, 6 plus 3, 9 equals to 1. So P sama dengan 1 tolak 9 dapat negatif 8. So saya ada salah kira kat mana ni. Negatif 1 kuasa 4 dapat 1. Negatif 1 kuasa 3 negatif. 1 tambah 1, 2. Ditambah. Sama dengan 11, madam. 4, 6. Equal to 11 kan? Saya pergi equal to 1. 11. So P tambah 6 tambah 3, 9. Sama dengan 11. So P sama dengan 11 tolak 9 dapat 2. So this is your answer for Q. And this is your answer for P. Ni kita masukkanlah dalam ni. 1. Q sama dengan 3. Q sama dengan 3 kita dah masukkan dekat dalam ni. Okay, so ini adalah antara soalan yang dia boleh tanya berkenaan remainder theorem dan juga factor theorem. Okay, itu soalan nombor 4. Kita tengok pula soalan nombor 5. Okay, dia kata x cube plus 2x squared plus 3x plus P. Okay. Ni dia first equation. Kenapa? Tak apa. Boleh. Mana akak nak tarik dia pergi sana? Pergi. Macam mana? Make a copy. Mana yang copy-nya? Pakcik yang pasal tadi sana dia. Yang mana? Akak dah make a copy. Yang Kak Ros punya ke apa? Kami aku punya. Nak tarik, nak simpan dia dekat drive kita macam ni. Hilang pula dia. Tadi Kak, dia mesti ada dekat, cuba ambil pula kat star. Okay, pengurusan. Dekat dalam ni, Sini. Saya dekat dalam tu. Dah ada. Bawah. Tarik dia dekat drive kita kan? Dia cari yang nama dia copy of. Okay. Tu. Okay, right click. Oh, right click. Move tu. Oh, la ilah. Move tu mana? My drive.
Move tu nanti dia bagi tahu. Okey, tekan anak panah ni. Jangan tekan ni, tekan kat sini. Situ tekan. Tekan lagi. Tekan lagi. Tekan lagi. Ni my drive. Masuk kat mana dulu lah. Tekan. Tekan lagi. Move. Oh tu. Oh macam gitu. Move. Move. Kita tengok-tengok lepas tu kita test dulu lah. Sekejap, betul tak tadi tu kat my drive betul tak yang kat Ros copy tu ni, ni mesti ada dekat ya, ni lah benda ni. Show file location. Ni dalam my drive ni. Dekat sini. Locating. Tengah locating. Tapi dekat sini lah. Yang ni lah. Kalau kita tak jumpa, kita type je lah. Kat atas tu. Tu dalam my drive ni, kalau macam saya, tu ada bawah bawah sekali. Okay, bawah sekali. Sebabnya bila Kak Ros buat copy, owner dia mesti Kak Ros. Ni. Okay, so Eklan, sambung balik. Kita ada dua polynomial. Satu, this is the first polynomial and this is another polynomial. Okay, dia kata remainder dia, dia leave the same remainder when divided by x plus 2. So, kita kena namakan kita punya polynomial ni. So, let's say yang ni saya namakan dia sebagai nak huruf apa? Apa-apa pun boleh. A. AX. Okay, ni nama saya. Nama saya namakan dia alpha x. Yang ni saya namakan dia beta x. Okay. So ni adalah polinomial. So polinomial tu apa-apalah. Px boleh, qx boleh, alpha x boleh, fx boleh, gx boleh. Nanti kalau awak fn dengan g ni nanti awak bening. Kalau saya nampak macam function and graph. Saya tak guna huruf p sebab dalam unknown kita ada p. So sajalah saya tanya nak guna huruf apa. Okay, nak guna huruf a boleh. So dia kata dekat situ, leaves the same remainder when divided by x plus 2. So kita kena buat okay, x plus 2 maksudnya a kita sama dengan negatif 2. So alpha negatif 2 adalah sama dengan beta negatif 2. Okay, ini maksud dia ayat bahasa Inggeris saya baca ya. Ayat bahasa Inggeris dia kata leave the same remainder when divided by x plus 2. Macam biasa ayat bahasa Inggeris ni mesti panjang. Leave the same remainder. Okay, so saya tanya apakah remainder menggunakan remainder theorem bila ini kita divide terbahagi dengan x plus 2. So apakah remainder dia? Using remainder theorem, we know that p negative 2 is equal to the remainder. So that's why dah saya buat alpha negative 2. Sebab saya punya polinomial nama dia alpha tadi. Alpha negative 2. So this is the remainder dia. Ni remainder untuk yang pertama. Dia kata leave the same remainder. So sama dengan siapa? Sama dengan polinomial kedua ni. Yang kita substitute juga negative 2. So b negative 2 ini, polinomial ni, bila kita divide dengan x plus 2 pun akan tinggalkan remainder. So using remainder theorem, we know that the remainder of this polynomial divided by this divisor is equals to b negative 2. So I'm just using the remainder theorem. Okay, ada tak yang tak faham? Faham tak? Okay. Apa yang tak faham? Apa yang tak faham? Saya tulis lagi sekali ya. Kita ada dua polinomial. Okay. Apalah kalau tak nak guna alpha, saya guna px lah macam biasa.
3px equals to x cubed plus 2x squared plus 3x plus b. Macam tu. Okay, this is your first polynomial. Dia punya divisor dx is equals to x plus 2. So, daripada sini kita dapat a sama dengan negatif 2. So, apakah remainder untuk px? Perlu tak awak buat long division untuk tahu apakah dia punya remainder? Soalan saya, perlu ke kita buat long division untuk tahu remainder dia berapa ni? Remainder ni, baki dia ni. Tak. Tak perlu sebab kita ada remainder theorem. Okay, kalau lupa, tengok balik lecture hari Isnin hari tu. Macam mana kita buat remainder theorem. Remainder theorem kata apa? Kalau Px divided by x minus a, then the remainder is apa? Is apa? P? PA. PA. Okay, yang ni faham kan? Yang ni faham tak? Faham. Okay, ini adalah remainder theorem yang kita belajar hari Isnin hari tu. So, mungkin awak dah lupa sebab kita dah buat revision ya, topik 4 dengan 5. So, mungkin awak dah lupalah yang ni. So, saya ingatkan balik, this is the remainder theorem. So, untuk Px ni, apakah remainder dia? Kalau kita bahagi dengan x plus tu, remainder dia adalah P? P negatif tu. P negatif tu. Remainder dia adalah P negatif tu. Okay, tapi kita ada lagi satu polinomial. So, apa polinomial kedua saya? Saya namakan dia Qx equals to x cubed plus x squared plus 9. Dan divisor dia pun sama juga. X plus 2. So, A kita sama dengan negatif 2 dalam kes ni. Apakah remainder untuk second polinomial saya ni? Q negatif tu. Q negatif. Okay, very good. So, soalan kata apa? Dia kata, leave the same remainder. Maksudnya apa? Remainder untuk P negatif 2, PX dengan remainder untuk Q bahagi dengan X plus 2 adalah sama. Ayat bahasa Inggeris dia. Remainder untuk PX bila dia bahagi dengan DX ni adalah sama dengan remainder untuk QX bahagi dengan DX. So ayat matematik dia yang menyatakan bahawa remainder dia sama tu adalah P negatif 2 sama dengan okay. Faham tak statement ni? Faham. Okay, faham. Ni remainder dari first polynomial. Ni remainder dari second polynomial. Okay, so walaupun ayat matematik dia pendek macam ni je, tapi nak dapatkan ayat ni adalah memerlukan kefahaman awak mengenai remainder theorem. Okay, so waktu saya kata, yes, awak boleh pergi buku rujukan dan boleh study solution dan awak faham. Tapi sebenarnya, awak hanya faham jawapan. Awak tak faham soalan tu nak apa. So, untuk topik 6 ni, dia sama macam topik 3 hari tu. We have to understand the question. Sebab soalan dia bukannya macam topik 2 yang solve the inequality. Find the absolute value. Find the absolute equation. Tak. Soalan dia panjang. Dan kita kena translate ayat bahasa Inggeris tu ke dalam ayat matematik. Tapi dia bukannya nak translate begitu sahaja. Dia perlukan pemahaman. Sebab tu orang yang, sebab tu lah kita semua ni belajar matematik. Kita ambil subjek sains, kita ambil aliran sains ni, kita belajar matematik sebab dengan kefahaman awak tentang matematik, dengan pandainya awak buat matematik, awak boleh berfikir secara kritikal dan kritis.
So bukannya sebab matematik ni perlu belajar sebab nak kena guna duit untuk lah nak guna duit tu pakai kalkulator pun boleh kan. Tak terer matematik pun boleh je pakai kalkulator. Tapi untuk mengasah kita punya minda supaya kita boleh berfikir secara kritis dan critical thinking lah. Okay, so P negatif tu boleh tak masukkan dalam polinomial asal dia? Boleh. So awak masukkan dalam polinomial asal dia, negatif tu. So this is where you have to be very careful because you are dealing with negative numbers. So bila masukkan dalam kalkulator negatif ni, ada orang tak suka letak kurungan. So nanti dia akan dapat jawapan yang salah. Equals to. Negatif tu. Squared plus 9. Okay, soalan saya sekarang. Ada berapa unknown dalam kita punya equation ni? Satu. One. Satu. So satu equation ni cukup tak untuk dapatkan satu unknown ni? Cukup kok. Cukup. So bolehlah cari, kira dan dapat kan nilai P kita sama dengan apa. So sebenarnya ini sahaja jalan kira dia macam tu. Okay, ini sahaja jalan kira dia. Tapi nak dapatkan ini tu awak kena faham pasal ini, Riemann theorem ni. Okay, so kalau soalan tu ada dua unknown, kita perlukan berapa equation? Dua juga dua equation. Okay. So ini soalan nombor 5. So bolehlah terus buat ni kira untuk dapatkan berapa nilai P. Okey ke? Kita pergi satu soalan last. Okey, soalan 6. Di polinomial, okey, dia tak namakan polinomial kita ni. So kita boleh sendiri namakan polinomial kita PX equals to AX cube minus 11x squared plus bx plus 2. Dia kata faktor adalah x minus 2. Okay, ingat tak apa faktor teorem? Tadi Riemann theorem ni yang warna oranye ni, Riemann theorem. So faktor teorem kata apa? Faktor teorem kata if x minus a is a factor of px, so apa? Px equal to 0. Pa equals to 0. Very good. Okay, so equals to 0. Tadi Pa adalah remainder kita. Itu remainder theorem. Kalau factor Pa equals to 0. So dalam kes ni, ini px kita. Apa dx kita? Dia kata has a factor x minus 2. So ni adalah kita punya factor. So dia nak cakap apa? P berapa sama dengan kosong? Ni adalah factor. So P2 sama dengan kosong. So maksudnya ayat panjang-panjang the polynomial ax cube minus 11x squared plus bx plus 2 has a factor of x minus 2. Ayat matematik dia adalah, yes, ini sahaja. P tu equals to 0. So this is your first information. So you will get a first equation lah. The first equation. You substitute 2 dalam equation ni. So kita akan ada 2 kuasa 3, 8. 8A tolak 2 kuasa 2, 4. 4 darab 11, 44. Plus 2 darab B. 2B tambah 2 sama dengan kosong. Ada berapa unknown? Dua unknown. So satu equation ni tak cukup. So that's why the question give you another information. What is another information? Dia kata leaves a remainder of negative 12 when divided by x plus 1. So ni polinomial yang sama sekarang dia bagi dia punya divisor adalah x plus 1 dan remainder dia adalah negatif 12. Okay, so apa yang kita dapat daripada sini? P apa?
Negative 1. P negative 1 equals to negative 12. So this is your second information. So again, ayat panjang-panjang yang leaves a remainder of negative 12 when divided by x plus 1 tu, dia cuma nak cakap P negative 1 is equals to negative 12. So this would be our second equation. So we substitute negative 1 into our polynomial. Here we will get negative A minus. Okay, kalau awak selalu confuse A awak, macam saya lah. Saya suka confuse A saya dengan 9 saya. So saya, kalau soalan tu unknown dia A, saya suka buat dia jadi alpha. Sebab nanti kan, ha, kita dah buat-buat sebenarnya kita salah kira. Nak cepat kan. So, saya selalu jadikan dia alpha lah. Supaya saya tak confuse dia A ke 9. Okay, minus 11 times negative 1 squared is 1 times negative 11, still negative 11. Minus B plus 2 equals to 0. So you have two equation here. And you have two unknown. So cukup tak untuk selesaikan dan untuk dapatkan nilai alpha dengan B tu? A dengan B tu? Hello? Cukup, Madam. Okay, cukup. Okay, so ini adalah cara buat nombor 6. So selesaikanlah. Bawah ni adalah simultaneous equation. Boleh selesaikan. Okay, saya guide awak sahaja. So nombor 7 pun saya nak guide sahaja. Dia bagi polynomial is equals to x cubed plus mx squared plus nx minus 4 leaves a remainder 3x plus 2. Kalau awak perasan, atas-atas tadi remainder kita adalah constant. Kenapa remainder kita adalah constant? Sebab divisor dia adalah linear. Ingat, remainder mesti a power less than the divisor. So sekarang divisor kita adalah linear, remainder kita adalah constant. So sekarang ni nombor 7, remainder kita adalah linear. So agak-agak divisor kita ni apa? Ni, function apa ni? X minus 1, X plus 2 ni? Quadratic. Quadratic. So this is quadratic. So logik lah dia punya remainder. Remainder dia mesti 1 power less than the divisor. Ni divisor. Ni remainder. So remainder mesti akan 1 power less daripada divisor. So this is quadratic. So this will be linear. Okay. Okay, so bukan semua remainder adalah constant. It depends on your divisor. So kalau divisor ni quadratic, remainder kita adalah linear. So nombor 7 ni dia tak salah. Memang remainder dia 3x plus 2 linear. Okay. And then dia kata find the values of m and n. Sebenarnya daripada sini kita dah ada value a kita. Daripada remainder theorem, a sama dengan berapa? Boleh baca kat saya sebab a tu kan kita dapat daripada divisor. A sama dengan berapa? A equals to 1. Dengan? A equals to negative 2. Okay, so this the two values of A. So we can use the remainder theorem. Remainder theorem said P A is equals to R A. Remainder kita. So P 1 is equals to R 1. And another equation, because we have two unknowns here, M and N. So another unknown here. So we have another information is P negative 2 is equals to R negative 2. Okay, masukkanlah satu dekat dalam polinomial ni. Rx kan 3x plus 2, masukkanlah jadi 3 plus 2. P negative 2, masukkan negative 2 dekat dalam polinomial ni. R negative 2, masukkan negative 2 dekat dalam Rx ni. Okay, and then awak akan dapat dua equation dan boleh solve secara simultaneously untuk dapatkan nilai M dengan nilai M. Okay, that is for question number 7. So, that's enough for today. Saya dah guide awak untuk buat soalan
yang melibatkan factor theorem dan remainder theorem, dan juga remainder theorem yang linear bila dia punya divisor adalah quadratic. So boleh terus buatlah nombor 1 sampai 8 over the weekend, dan kita jumpa next week. Thank you everyone. Any more question? No, madam. Okay, so kalau ada masalah over the weekend buat soalan factor theorem dengan remainder theorem ni, boleh bagi tahu saya. Okay, don't forget chapter 6, topic 6 will be in your UPS 3. Chapter 6 and 7. Okay, so mesti tahu macam mana nak guna remainder theorem dengan factor theorem ni dengan betul. So, itu sahaja daripada saya. Thank you H5P3. Adila tak masuk eh? Masuk dah? Okay, ada dah. Eh, tak ada pun? Ada ke tak? Adila ada ke tak? Ada ni dia. Ada. Okay, thank you everyone. Ada apa-apa soalan lagi nak tanya? Setakat ni tak ada.